Cuba anda bayangkan, salah satu bunyi yang paling ikonik kat dunia ni, ia berkumandang lima kali sehari, menyatukan jutaan orang di seluruh pelusuk bumi. Tapi pernah tak kita terfikir, dari mana sebenarnya datangnya lafaz azan ni? Jawapannya, hmm, ia bukan datang dari mesyuarat atau perbincangan tau. Tapi dari satu kisah yang sangat menakjubkan, satu ilham dari langit. Okey, jom kita patah balik ke masa lampau. Bayangkan kita berada di Madinah lebih 1400 tahun yang lalu. Komuniti Islam yang baru tengah nak berkembang pesat. Masjid pun dah ada tapi ada satu masalah besar yang masih tak ada jawapan. So, inilah dia permulaan pencarian mereka. Satu usaha untuk mencari satu signal atau suara yang bukan je boleh panggil orang tapi boleh satukan mereka semua sebagai satu umah. Yelah, masa tu kan Madinah ni sebuah bandar yang sibuk bila masuk je waktu solat, orang-orang cuma akan panggil sesama sendiri. Macam, as-salah, as-salah. Maksudnya, mari solat, mari solat. Tapi, cara ni tak berapa nak jalan lah. Suara tu tak cukup kuat untuk sampai ke telinga semua orang yang tengah sibuk bekerja atau berniaga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri nampak yang isu ni sangatlah penting. Komuniti Islam masa tu tahu, diorang perlukan lebih daripada sekadar pengumuman. Diorang perlukan satu jemputan yang istimewa satu suruan yang betul-betul boleh panggil jiwa untuk datang, datang ke rumah Allah. Jadi, bermulalah perbincangan. Mereka bukan setakat nak cari cara panggil orang solat, tak. Diorang tengah cari satu suara yang akan jadi identiti unik mereka sebagai umat Islam. Proses pencarian ni, kalau kita tengok, sangat menarik. Ada yang cadang, eh, apa kata kita guna loceng? Tapi, hmm, tak bolehlah sebab itu dah macam amalan orang Kristian. Ada pula yang bagi idea, kita nyalakan apilah pun kena tolak sebab itu pula macam amalan kaum majusi. Sampai ada cadangan nak naikkan bendera. Tapi itu pun tak praktikal. Macam mana orang yang jauh nak nampak kan? Apatah lagi kalau waktu malam. Setiap idea itu ditolak sebab diorang nak sesuatu yang original. Jadi, perkara paling penting sekali ialah ia mesti jadi sesuatu yang tak pernah dibuat oleh sesiapa pun sebelum ni. Satu identiti yang berbeza, satu suara yang bila orang dengar je, semua orang akan tahu. Inilah panggilan untuk umat Islam. Bila semua perbincangan manusia ni macam dah jumpa jalan buntu, jawapan pun tiba, tapi bukan dari dewan mesyuarat. Jawapan tu datang dari tempat yang tak disangka-sangka. Ia datang dari langit melalui sebuah mimpi yang bakal mengubah segalanya. Dan kat sinilah kita diperkenalkan kepada seorang sahabat bernama Abdullah bin Zid. Beliau ni, macam sahabat-sahabat yang lain, sangatlah risau dan asyik fikir pasal masalah ni. Siang dan malam. Kesungguhan orang ni, fuh, begitu mendalam. Sampaikan kebimbangan tu terbawa-bawa ke dalam mimpi yang akhirnya jadi platform untuk ilham dari Tuhan.